Assalamualaikum guys. Okay, ni dia betul untuk merawat batuk, sakit tekak, batuk berkahak. Okay, pertama kita gunakan madu tolang wali, 1 biji limau nipis dengan air suam lah. So jom kita try. So kita potong limau nipis kepada 2 bahagian, dan kita ambil setengah bahagian, kita potong kecil-kecil. Dan kita perah limau nipis ni setengah tadi, sebab kita nak asingkan kulit dengan jus dia tadi. Lepas tu kita ambil madu tolang wali 3 sudu tau. So 1 2 bau dia wangi tau. 3. And then kacau. Kita biarkan 15 minit. Lepas tu kita masukkanlah jus tadi. Then kita letak air suam 2 hingga ke 3 sudu. So lepas ni bolehlah kita minum. Okey, siap dah. Selamat mencuba.